Kerajaan bersetuju untuk melonggarkan prosedur operasi standard SOP gelembung perjalanan domestik bermula esok bagi merancakkan semula aktiviti pelancongan tempatan. Mengumumkan perkara itu semalam, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata empat jenis pergerakan dibenarkan di bawah SOP berkenaan, iaitu salah satu daripadanya rentas daerah dalam negeri hijau yang dibenarkan tanpa perlu mendapat kebenaran pihak polis di Raja Malaysia PDRM. Dan bersedia talian bagi berkongsi reaksi dengan perkembangan itu ialah Sabri Abdullah. Beliau ialah pengurus hospitality dan pelancongan Mutiara Taman Negara Resort. Sabri, terima kasih kerana bersama kami pada jam ini. Pertama sekali, bagaimana seharusnya peserta industri boleh mengambil manfaat daripada pengumuman positif ini? Okey, yang pertamanya saya nak mengucapkan terima kasih kepada pihak Motec sendiri yang telah membentangkan SOP Bubble Travel ataupun kita lebih kenali sebagai gelembung perjalanan kepada pelancong-pelancong domestik. Dan saya yakin dengan kelonggaran perjalanan domestik ini dapat membantu pelancong-pelancong domestik apabila bubble travel ini dilaksanakan, dan saya difahamkan akan bermula pada 22 November. Dan pergerakan rentas negeri yang melalui negeri-negeri yang zon merah yang dibenarkan, dan juga pergerakan rentas daerah negeri daripada daerah hijau ke daerah hijau di negeri merah. Dan saya melihat dalam konteks di negeri Pahang yang masih lagi mengekalkan status zon hijau, dan ianya dapat memberi manfaat kepada kalangan pelancong-pelancong dalam negeri Pahang itu sendiri yang boleh datang untuk melawat ke mana-mana destinasi yang ada di dalam Pahang. Dan juga saya ingin mengambil kesempatan terhadap apa yang usaha-usaha yang telah dilakukan oleh bergrup Taman Negara di dalam Parlimen Jerantut, dan usaha ini telah mendapat sokongan penuh daripada YB Datuk Haji Ahmad Nazlan bin Idris, Ahli Parlimen Jerantut. Dan kita pada hari ini juga kita mengadakan kursus asas kepada penggiat pelancongan ekoturism di dalam daerah Jerantut. Dan saya melihat ekoturism di dalam daerah Jerantut khasnya boleh dikembangkan lagi, dan pelibatan komuniti-komuniti setempat seharusnya dilibatkan di dalam mempromosikan produk-produk pelancongan mereka. Dan bagi kita meletakkan asas dan kita berharap proses ini akan terus berjalan demi kemajuan pelancongan domestik sehingga kita berakhirnya wabak COVID pandemik ini. Bagaimana untuk peserta industri, terutamanya kawasan yang dibenarkan untuk kehadiran pelancong domestik ini untuk mematuhi segala SOP? Kerana apabila pelancong datang mungkin jumlahnya ramai dan sebagainya, bagi peserta industri sendiri, Encik Sabri sendiri, bagaimana ini dilakukan, pematuhan SOP dan sebagainya? Untuk pematuhan ini, kita melihat perlunya sokongan semua pihak. Jadi Saya rasa pihak-pihak di bahagian hospitality telah menjadikan ianya sebagai satu new norm, yang mana pelancong-pelancong yang datang pun telah diberitahu keperluan mereka dan apa yang seharusnya mereka patuh. Sebab dalam masa yang sama kita melihat wabak ini sebagai satu ketakutan ramai, tapi dalam masa yang sama kita perlu juga melihat kepentingan sektor ekonomi setempat. Ya. Keseimbangan itu yang ingin kita lakukan pada ketika ini memerlukan kerjasama semua pihak antara aspek keselamatan, pengunjung, rakyat secara keseluruhannya dan juga aspek ekonomi itu. Terima kasih Encik Sabri, Sabri Abdullah yang merupakan pengurus hospitality dan pelancongan Mutiara Taman Negara Resort kerana membincangkan perkara tersebut. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada jam ini.